Hello, Assalamualaikum. Bertemu kembali di Rusni Bahari channel. Hari ini resipi kita adalah Victoria sandwich cake. Okey, mari kita bermula. Okey, bahan-bahan untuk kek ya. 150 gram butter, 150 gram tepung kek, 100 gram gula halus, 50 gram susu pekat, 2 sudu besar susu segar, 2 biji telur dan 2 teaspoon vanila, camca kecil ya. Dan untuk lapisan layer kek pula ya, kita perlukan 150 ml fresh cream, kena mix ya sampai kembang. Jam strawberry dan buah strawberry ya untuk letak di atas ya. Okey, masukkan gula, butter dan susu pekat dalam mixer ya sampai kembang. Okey, bila dah kembang, masukkan telur ya. Masukkan susu segar. Masukkan vanila. Masukkan tepung sedikit demi sedikit ya. Okey, kacau guna spatula saja ya. Pelan-pelan sampai sebatis. Masukkan tepung sampai habis ya. Okey, kita akan dapat dough seperti ini ya. Okey, cantik. Okey, kemudian sediakan tray ya. 2 kecil lah, lebih kurang 5 inci bulat ya, lebih kurang besar kita punya tangan, tapak tangan macam tu ya. Okey, sediakan 2, telah disapu dengan minyak ya. Okey, adonan kita dah masuk semua ya dalam tray. Kemudian ready untuk dibakar ya. Bakar lebih kurang 35 minit ya. Ataupun selepas kita tengok dia perang keemasan dengan suhu 160 ya. Okey, sementara kita menunggu kek kita masak ya, kita mixer dulu fresh cream 150 ml tadi sampai kembang ya. Fresh cream kita pun dah kembang ya. Okey, kita tepikan dulu sementara menunggu kek kita masak ya. Okey, setelah 30 minit kek kita pun dah nampak kuning keemasan. Dan bila test pun dah nampak bersih, tak ada lekit-lekit. Okey, Demin dah masak ya, matikan api. Okey, sejukkan sebentar ya. Okey, kek kita dah keluar daripada tray ya. Tunggu sejuk sekejap baru boleh letakkan fresh cream ya. Okey, setelah kek sejuk ya, sapukan jam strawberry di atas ya. Okey, setelah disapu semua, kemudian letak fresh cream ya di atas. Okey, dah siapkan, kemudian letakkan satu layer kek tadi di atas ya. Okey, lepas tu letak balik jam strawberry di atas dan fresh cream ya. Sama je macam tadi ya. Okey, dah siap, kemudian letak fresh cream.
Okey, dah siap. Kemudian bolehlah letak strawberry, buah strawberry di atas ni. Ni dah siap. Habis kemudian sandwich kek kita dah siap. Rasa dia sangat sedap, rasa manis-manis. Kemudian rasa strawberry. Nanti saya potong satu. Okey, saya dah potong satu. Nak rasa sekejap. Sedap sangat. Rasa manis-manis. Lepas tu rasa strawberry lah, sebab jam strawberry kan. Itu sangat sedap. Okey, selamat mencuba ya. Jangan lupa subscribe, like dan share. Okey, bye. Assalamualaikum.